kita seyakin-yakinnya mengucapkan Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali washabi wasallam kerana kita seyakin-yakinnya percaya bahawa Rasulullah itu adalah utusannya Allah. Kalau dua keyakinan ini kental di mana-mana pun kita tidak nampak setiap kesulitan tak ada pertolongan Allah. Okey sebab itu bila pada orang beriman yang sakit dia tidak jumpa namanya putus asa. Setiap yang sakit Allah dah janji setiap sakit aku yang bagi ubatnya. Aku yang turunkan sakit aku yang bagi ubat. Berapa orang percaya? Ada yang percaya, sejauh mana dia percaya? Tebal ke nipis, hari ni pagi ni percaya, petang kan dah tak percaya dah. Sebab itu isu yang paling banyak sedang melanda kita pada terutamanya pada anak muda ialah isu murtad. Isu hilang keyakinan dengan Allah. Merasa ada ke Allah, tak ada ke Allah, tak ada apa-apa pada mereka. Mereka tetap boleh hidup, mereka tetap boleh meneruskan apa yang mereka mahu. Maka wahai ibu dan ayah, jangan lupa doanya, Ya Allah, kekalkan kami anak beranak dalam keadaan beriman kukuhkan iman kami jaga iman kami hidupkan kami dengan iman matikan kami dalam iman masukkan kami ke syurga bersama-sama iman doa ini jangan dianggap mudah hidupkan kami dengan iman kalau harta berlambak pun harta segantang pun ataupun hartanya di mana-mana ada di mana ada tanah, di situ ada harta dia. Tapi kalau tidak punya keyakinan sungguh-sungguh dengan Allah, harta itu tidak ada maknanya. Sebab itu ulama kata, kalau kamu hilang iman, kalau kamu hilang keyakinan dengan Allah, kamu hilang segala-galanya dalam hidup. Hilang segala-galanya dalam hidup. Sebab itu kenapa kita kata ya Allah itu engkau hidupkan aku dalam dengan iman matikan aku dalam iman masukkan aku ke syurga bersama-sama iman sebab iman itu modal untuk orang yang tadi lapar dapat kenyang syukur alhamdulillah dahaga dapat dapat puas syukur alhamdulillah kalau dia sakit dia jumpa ubat dia berterima kasih dia bersabar dia bersyukur Kekuatan ini yang kadang-kadang tinggal setelah kita sakit. Maka kita kata setiap yang gelap. Yakin atau tidak setiap sakit pasti sembuh. Sebab itu rawatan dalam keedah Islam tidak ada yang tidak sembuh. Tidak ada. Pada kita sembuh itu hidup. Tapi dalam Islam sembuh itu apabila kamu dilepaskan dari penderitaan sakit. Sebab itu kalau kamu dilepaskan dari penderitaan sakit bermakna kalau kamu diizinkan hidup sakitnya hilang dan dia diberi sekali lagi kehidupan. Tetapi bagi orang Islam kalau dia terlepas dari penyakit dan Allah minta dia kembali berjumpa Allah itu juga namanya kesembuhan. Sebab dia sudah menamatkan sakitnya dengan balik berjumpa Allah. Tapi kita paling takut kalau sakit dan mati. Kita setengah mati yang hidup, setengah mati yang dah setengah mati itu pun kadang-kadang hidup. Kalau keyakinan dengan Allahnya besar, sebab itu ini kekuatan yang ada. Sebab itu ketika saya nak berbakar sakit, serinak berbaka dah tahu dah sakit ini sakit yang sangat sangat teruk. Kemungkinan inilah sakit yang terakhir yang dia tanggung. Sebab itu bila sahabat-sahabat datang melawat Ya Amirul Mukminin Boleh tak kami carikan Kami panggilkan Kami bawakan doktor-doktor pakarnya -doktor Untuk membantu kamu Apa sedang berbakar kata Tak aku dah panggil dah Apa doktor kata Kamu buatlah apa yang kamu nak Nampak tak? Orang yang yakin dia akan mati sebab itu kalau dia hospital pun kata bawa lah balik bagilah apa-apa yang dia nak panggillah saudara maranya. Ah ha, itu tanda-tanda dia boleh buat apa dia boleh makan apa saja. Ah ha, ini contoh sabarnya Saidina Abu Bakar ketika menunggu datangnya sekarang ke sakratul maut ketika dia sakit. Maka sekali lagi kalau kita lapar dapat kenyang, kalau kita ngantuk dapat tidur, kalau kita dahaga dapat tak, dapat puas, kalau kita sakit dapat sihat, kekuatan ini akan jadi paling baik membuat dia dekat dengan Allah sekiranya di dalam dadanya, di dalam hatinya, dalam mindanya, dalam perasaannya, dalam prinsip hidupnya, dia adalah orang beriman. Kalau ini tak ada dia akan dapat keluh kesah keluh kesah yang tidak pernah berujung. Dia tidak akan nampak bahawa sakit itu hadiah dari Allah. Dia nampak bala, dia nampak bencana, dia nampak balasan, nampak teruk. ini bezanya orang beriman dan orang tidak beriman. Maka kalau kita kata di hujung kesulitan ada kemudahan itu diyakini sungguh-sungguh oleh orang-orang yang beriman sebab dia tahu. Okey. Sebab itu kalau kita ambil kita kata bila ada gelap pasti hujungnya apa? Terang. Bila ada malam hujungnya apa? Fajar. Oke, okay, bila ada siang hujungnya apa? Malam. Bila ada terang hujungnya gelap. Bila ada gelap hujungnya apa? Terang. Tapi kita tidak mendidik diri untuk sabar menunggu datangnya terang. Kalau orang jumpanya malam tapi tak sabar melalui malam sengsara. Kan ni kita tak boleh tarik siang datang jumpa malam selagi bukan mahunya Allah. Maka sekali lagi Tajuk ini akan membawa kita bagaimana aku nak mengangkat kekuatan kalau kita kata apa bukti aku ini hamba Allah. Kalau aku ini seorang hamba Allah, aku ha mesti berkeyakinan, mesti berkeyakinan bahawa setiap kesulitan di hujungnya mesti ada kemudahan. Okay? Kemudahan hidup balik atau kemudahannya berangkat jumpa Allah. Itu kemudahan sebenarnya, itu kesembuhan sebenarnya. Okey, sebab itu kita kata siapa saja yang berjumpa fajar, dia tidak boleh lari untuk berjumpa senja. Okey, siapa saja yang mendapat <coughs> Kerana itu kita katakan dalam surah Al-Maidah ayat 52 yang bermaksud mudah-mudahan Allah akan mendatangkan kemenangan kemenangan kepada rasulnya ha? atau sesuatu keputusan dari sisinya. Maka sekali lagi kalau kita kata lapar dapat kenyang syukurnya tinggi keyakinannya tebal pertolongan Allah maka seluruh kesulitan-kesulitan yang ditemuinya pasti akan membawa dia lebih dekat dengan Tuhannya. Ini kekuatan yang nak dibangun. Okey, sebab itu pertolongan Allah itu sangat dekat Maka kabarkanlah kepada mereka-mereka yang sedang berada dalam kesusahan Sekarang ini kita ada yang kita banyak dalam kesulitan, kesusahan Yang dia berhenti kerja, dia bagi gaji separuh Yang tidak kerja, yang syarikatnya tutup Yang akhirnya bertimpa-timpa masalah Yang tidak boleh diatasi dengan cara kita tanpa izinnya Allah tanpa bantuannya Allah. Oleh itu sekali lagi, kenapa Allah memberikan kita musibah-musibah? Mengapa Allah uji kita dengan coronavirus? Kenapa Allah uji kita dengan PKP? Kerana Allah nak tengok berapa orang yang rasa bergantung dengan Allah atau bergantung dengan vaksin. Berapa orang lalu ni, sabar ke tidak ni, lalu 4 bulan, 3 bulan, 4 bulan ni? Bulan 3, bulan 4, bulan 5, bulan 6, bulan 7, bulan 8 kata dia. Kita masih menunggu bila agaknya boleh berkumpul. Walaupun sudah dilonggar-longgarkan sikit tapi masih lagi banyak masih lagi dia katakan ada SOP SOP yang sangat jelas. Kerana itu orang yang dekat dengan Allah dia melaluinya dengan rasa tenang syukur alhamdulillah ada SOP-nya. Mudah-mudahan yang ikut SOP terlindung daripada bala-bala yang Allah turunkan. Sebab itu Allah jadikan orang yang dapat coronavirus tak ada simptom. Boleh nampak? Tak ada sintas. Siapa yang buat? Pastilah Allah. Kalau dia percaya ya Allah tuanku Allah bagi sakit, tapi tak Allah tak bagi tanda. Allah tahu kamu akan sakit. Allah tahu kamu akan sakit. Sebab itu sekali lagi, apa saja yang datang kepada kamu adalah mahunya ha? Allah. Maka sekali lagi kita katakan Kabarkanlah kepada orang-orang yang sedang dilanda kesulitan dan kesusahan Bahawa pertolongan Allah itu sangat dekat Itu satu Dengan syarat kita dekat dengan Allah Pertolongan Allah itu sangat segera Segera je pertolongan Allah itu secepat kedipan mata Tak sebab itu Allah apa Allah gunakan perkataan kun faya kun faya kun sebut kun faya kun jadi aku sebut jadi jadi Mari nak bagi tahu kita kalau Allah mahu kalau Allah berkehendak kalau kita mohon dengan Allah kita merengek dengan Allah Allah rasa bagi ke tak bagi Kalau kita ragu-ragu tak tahu lah Allah tolong ke doa Allah bagi ke doa tak tak maunya itu bermakna keyakinannya masih belang-belang lagi. Takut-takut matinya so tidak diterima sebagai orang beriman. Okay, maka kita katakan kerana pertolongan Allah itu sepantas kedipan mata. Sebab itu kalau kita melihat bagaimana Nabi Ibrahim didoakan wahai api sejuklah kamu untuk Ibrahim. Ibrahim sejuk kamu untuk Ibrahim. Nabi Ibrahim pun tak tahu yang dia akan tidak terbakar. Tetapi setelah dicampak ke unggun api, dia hasbunallah wa ni'mal nasir wa mimallahu wa ni'mal nasir. Bermakna aku serahkan seluruh jiwa ragaku ini, kejadian ini, perkara yang sedang berlaku ini kepada Allah. Maka Allah bertindak. Ha, itu sebabnya kita kata kalau kita ambil surah Al-Anbiya Al, -Ambiyah, Al -Ambiyah, ayat 69. Okay. Hai api, menjadi dinginlah kamu untuk Ibrahim. Dan jadikan selamat pada Ibrahim. Bila Allah mahu, Allah bagi teng yang tu je. Yakin atau tidak? Sebab itu kita kalau dalam keadaan susah, jangan takut-takut-takut-takut-takut melalui susahnya. Kita sebab kita tak tahu panjang mana susah itu. Tapi kalau kita melaluinya dengan tenang, dengan mohon dengan Allah, bersandar dengan kepada Allah yang panjang jadi tak berapa tak terasa panjangnya. Yang sulit tak terasa sulitnya. So, ini yang kita hendak sebab itu kita kata kekuatan <coughs> <coughs> Kalau ahli falsafah kata apa? Di sebalik hujung semua padang pasir. Okay, kita melalui padang pasir. Kalau kita pergi Mekah kita nampak batu-batu batu-batu batu. batu, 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 batu. Dulu, dulu sekarang dah banyak hijau-hijau dah. <tuh> <tuh> dah bertumbuh ya semua pokok. Hampir kalau kita kata Mekah Kubaidah ke ke, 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 ke ke apa kita kata ke tempat-tempat kat -tempat, ke, ke museum <tuh> Masjid Ubai. <tuh> Udai biah itu sudah daripada Mekahnya sudah hijau semua dah. Kalau dulu kita kata gunung bukit bukit batu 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 macam mana bela kambing ni atas bukit ni yang tak nampak rumput ni. Ha, itu pada pada kita. Tapi keyakinan mereka bila ada padang pasir pasti ada oasis. Pasti ada kolam, pasti ada wadi. Pasti ada tempat minum. Ini keyakinan-keyakinan yang nak diangkat sehingga pengembala-pengembala kambing tidak mati kehausan ada pertolongan Allah. Okey. Itu kita kata setiap tangisan itu, kalau orang menangis, menangis sedih, menangis malu, menangis marah, menangis uh, tertindas, ter, ter, menangis di dan sebagainya. Di hujung tangisan itu pasti menunggu senyum, senyuman. Tak ada orang nangis yang panjang tak ada. Okey, paling banyak sehari, dua hari, tiga hari lepas tu dihilang nangis dah. Pasti muncul senyuman. Apa sebab Allah tidak biarkan kita terus-terusan dalam susah apalagi orang itu dekat dengannya. Orang itu beribadah kepadanya. Orang itu taat kepadanya. Orang itu merasa keagungan dan kebesaran Allah itu. Okay, sebab itu kita kata kalau kita tengok Nabi Musa. Nabi Musa berdoa saja. Ya Allah kami ni dah terkepung ni. Ya Allah depan laut di belakangnya. Fir'aun dan tentera pasti mati kata pengikutnya. Tidak pertolongan Tuhan aku, pertolongan Allah akan sam sampai sehingga laut jadi di dinding yang tebal dan jadi jambatan untuk mereka melintas. Ini di antara contoh di sebalik kesulitan pasti ada kemudahan. Okey, jelas. Ini kekuatan yang kita nak angkat <coughs> sebab itu bila kat pengikut nabi Musa kata ya Allah habislah kita nabi Musa Musa kita dah terkepung ni maka kalau kita melihat surah al shuara ayat 62 maka kita akan nampak ayat di situ <coughs> sekali-kali tidak akan tersusul Orang yang merasa pertolongan Allah dekat Dia yakin seyakin-yakinnya Apa yang dia buat itu benar Walaupun sudah di hujung-hujung-hujung-hujung Kesulitan rasanya dah bahaya sangat dah Tapi keyakinan dengan Allahnya tinggi Maka sekali-kali tidak Kalau pengikut kata matilah kita Musa Dah tak mati okay? Sesungguhnya Rabku bersertaku ha, Ini yang kita nak bangunkan dalam jiwa setiap manusia Hari ini anak-anak kita sudah tidak merasa Allah tu dekat dengan dia. Allah tu ada bersama dia. Allah itu bagi apa yang dia hendak. Allah itu bagi apa yang dia tak patut dapat dan dapat. Ini yang sudah tercabut. Rohnya kepada Allah. Jasadnya masih Islam. Rohnya tu tak kuat. Sebab itu yang kecewa, yang putus asa, yang ambil dadah, yang yang buat maksiat, yang semua-semua itu buat apa yang mereka mahu itu kerana mereka melakukannya bukan dengan bimbingan Allah. Sebab mereka sudah tidak merasa Allah itu baik dengan mereka. Ada beberapa kelompok sudah mengatakan kami ini nak jadi free thinker, nak jadi artis, tak mau lagi bergantung pada siapa-siapa. Semua kita boleh buat sendiri. Jangan. Kalau kita diciptakan, kamu tidak mampu untuk mencipta kehidupan tanpa bantuan Allah. Kamu kita ini diciptakan. Kalau kita diciptakan tidak ada pimbingan, tidak ada pertolongan selain pertolongan yang Allah. Kalau kita percaya majikan kita adalah Allah, maka semua kehidupan kita, di mana pun kita berada, kita tetap di bawah jagaan dan pelindungan Allah. Itu kekuatan yang nak dibangun. Itu dua kisah kata-kata Nabi Musa ataupun dengan kisah Nabi Ibra, Ibrahim. Okey.